Halo, halo. Okey, dalam video kali ni, saya nak share resepi mi hailam cincai. Maksudnya kita cuma gunakan bahan-bahan yang ada sahaja yang biasanya ada kat rumah kan. Sayur sejenis, lauk sejenis, kicap sejenis, rempah pun sejenis. Asalkan bahan asas dia ada, cara masak pun betul dan jangan lupa selawat Nabi. Lepas tu kita mengacau makanan tu melawan arah jam. Macam tawaf lah kan. InsyaAllah sedap sangat. Okey, bahan-bahan dia. Air banjuhan tepung, air, mi kuning, udang, fish ball, cabai burung, cabai merah, sawi, bawang putih, bawang merah, serbuk lada hitam, garam secukup rasa, lepas tu stok ayam dan kicap. Jom kita masak. Okey, bila minyak dah panas, masukkan bawang putih. Lepas tu masukkan bawang merah. Biar dia garing sikit je. Bila dah garing sikit tu boleh masukkan cabai burung tadi. Tapi cabai burung ni ikutlah, kalau nak pedas bubur lebih eh. Saya bubur sikit je sebab makan dengan anak kan. Okey, tunggu dia garing sikit. Masukkan cabai burung. Lepas tu kacau lagi. Bila dia dah naik bau kan, masukkan air. Lepas tu kacau. Okay, next kita masukkan serbuk lada hitam. Okay, lepas tu kita masukkan kicap. Kicap ni saya bawa kicap manis. Kalau tak ada kicap manis, kicap masin pun boleh. Tapi nanti adjust lah dengan gula. Masukkan garam. Lepas tu serbuk pati ayam. Kalau tak ada serbuk pati ayam, pati lembu ke, serbuk pati ikan bilis ke pun boleh. Yang tak bolehnya pati politik je. Kalau aku empuk naun kau karam, lupuk naun kau karam. Okey, selepas tu masukkan air bancuhan tepung. Ini terpulang. Kalau nak pakai tepung gandum boleh, tepung jagung boleh. Tepung gandum kalau dia jadi macam perang-perang sikit lah. Tapi kalau tepung jagung tu, dia akan jernih. Mana-mana je. Jangan tepung pelita sudah. Okey, dah boleh masukkan mi kuning. Masukkan mi kuning. Lepas tu kita kacau. Nak bagi tips kat sini, biasakan kita memasak mengacau makanan ataupun minuman melawan arah jam. Sama macam kita tawaf kan dekat Kaabah kan. Bila kita biasa buat macam tu, insyaAllah anak-anak terang hati, minda pun terbuka. Sama macam kita nak buka botol jam ke kiri ke kanan? Ke kiri kan? Macam tu lah. Okey, masukkan fish ball dengan udang. Tahu tak bunyi udang macam mana? Tak tahu kan? Kalau nak tahu bunyi udang macam mana, tunggu sampai habis video ni. Nanti saya share. Last, masukkan sawi dengan cabai merah. Tu saja bahan-bahan dia. Boleh kacau sampai masak. Dah siap. Lepas tu hidang dan makan. Yay! Settle. Cara basic untuk masak mi hailam. Kadang-kadang ada fishball saja pun jalan buat juga. Okey, tu saja video kali ni. Semoga bermanfaat. Okey, aku tahu bunyi udang macam ni. Bunyi dia macam ni. Wik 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 wik. Jangan marah. Jumpa lagi. Bye.